Ketua Bahagian Retail Distribution M-Bank, M. Berhad. Yang Berbahagia Datuk Muhammad Effendi Abdullah, Director M. Islamic Markets. Yang Berusaha Tuan Haji Anwar, Director Corporate Finance. Pengurusan Kanan Kumpulan M-Bank, wakil-wakil media, ahli-ahli Club M-Bank Group, adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan yang diraikan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bagi pihak kumpulan M-Bank dan Club M-Bank Group, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada hadirin sekalian dan terutamanya kepada 187 anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan serta ibu tunggal dari 6 buah rumah kebajikan di sekitar Lembah Kelang, iaitu Rumah Bakti Nur Syahira dari Ceras, Persatuan Kebajikan Al-Fikrah Malaysia Kajang, Pertubuhan Jalinan Kasih Anak-anak Yatim Miskin Selangor dan Kuala Lumpur dan Ceras, Persatuan Kebajikan Islam Peribadi Mulia Kajang, Pertubuhan Kebajikan Anak-anak Yatim Sayang Kuala Lumpur dan Selangor Kajang Perdana, dan Pusat Jagaan Suci Rohani Bandar Utama ke Majlis Berbuka Puasa Kumpulan M-Bank. Saya pasti adik-adik dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian semua bergembira dengan program sepanjang hari ini, dan saya ingin juga mengambil kesempatan ini untuk mengalu-alukan kedatangan penawung kumpulan Kelab Kumpulan M-Bank, iaitu pengurusi kami, iaitu Yang Berbahagia Tan Sri Azman Hashim, yang dapat bersama-sama kita pada petang ini. Program hari ini ialah program membeli belah baju Melayu dan baju kurung di Gedung Maidin di Jalan Tun Perak dan Majlis Berbuka Puasa pada malam ini. Aktiviti pada hari ini adalah sebahagian daripada usaha KAG ataupun Kelab M-Bank Group untuk menjadikan hari raya yang akan datang, yang menjelang tiba, sebagai hari yang lebih bermakna dan lebih ceria kepada mereka-mereka yang kurang bernasib baik. Tahun ni kita ada buat kelainan sikit. Biasanya kita bawa adik-adik semua membeli belah, tapi tahun ni kita sebelah tengah hari setelah menunaikan solat Jumaat, adik-adik telah kami bawa ke pusat Aquaria ataupun aquarium di KLCC, yang saya rasa agak educational, dan kami harap adik-adik telah mendapat manfaat daripada lawatan tersebut. Saya juga berharap kanak-kanak, adik-adik semua dengan warga emas juga bergembira dengan baju Melayu yang telah dibeli dan baju kurung yang telah dipilih petang sebelah pagi tadi. Sebentar lagi Yang Berbahagia Tan Sri Azman akan menyampaikan duit raya dan cuti hati kepada adik-adik semua. Saya juga berharap sumbangan ini akan menambahkan keseronokan dan keceriaan dan kepada mereka yang akan meraikan Syawal yang akan menjelang. Seperti tahun-tahun yang sudah, ahli Kelab Kumpulan M-Bank sentiasa menyumbang masa dan usaha dan juga wang ringgit kepada beberapa badan kebajikan. Kami sentiasa mencari projek-projek seperti ini dan menjadikannya sebahagian daripada tanggungjawab korporat sosial, selari atau selaras dengan peranan kita sebagai masyarakat korporat yang bertanggungjawab. Dalam usaha ini, kami mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengurusi kami, itu Yang Berbahagia Tan Sri Azman, yang telah memberi sokongan dan bimbingan yang berterusan dalam mencapai matlamat ataupun objektif CSR Kumpulan M-Bank. Kami juga, untuk makluman semua, kami juga mengadakan majlis-majlis amal pada bulan Ramadan dan bulan Syawal, dan juga kami juga mengadakan majlis kerayaan yang seumpama sedemikian seperti Hari Gawai di Sarawak, Pesta Keamatan di Sabah, Hari Krismas, Tahun Baru Cina dan Deepavali.
Bersama-sama Yayasan My Kasih juga, kami ada program yang dinamakan MBank My Kasih, di mana peruntukan sebanyak 1,000,000 setahun telah diperuntukkan. Untuk makluman semua, kami juga akan mengadakan majlis yang sama seperti yang kita adakan hari ini di Bahau Negeri Sembilan pada 17 hari bulan 2014 dan di Langkawi Kedah pada 19 hari bulan Julai. Puan-puan dan puan-puan sekalian, saya rasa itu saja saya ingin mengatakan, beri sepatah dua kata. Saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak pengurusan Gedung Maidin yang memberi kerjasama sepanjang hari ini dalam bentuk bantuan resources dan juga menjayakan CSR dengan memberi diskaun masa pembelian baju Melayu dan baju kurung. Akhir kata, saya ingin mengucapkan sekali lagi kepada semua, selamat berpuasa di bulan Ramadan yang penuh barakah. Dan juga saya rasa tak terlalu awal sekiranya saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih Tuan Syed. Tuan Syed diminta untuk turun sebentar di atas pentas bagi upacara seterusnya. Sekarang kita telah sampai ke kemuncak majlis pada malam ini, iaitu penyampaian cenderahati dan duit raya kepada para penerima. Dengan ini dijemput Yang Berbahagia Tan Sri Azman Hashim, Pengerusi Kumpulan MBank, untuk menyampaikan cenderahati dan duit raya kepada para penerima. Kami juga ingin menjemput Yang Berbahagia Datuk Muhammad Azmi Mahmud, Encik Wan Zamri Wan Zain, Yang Berbahagia Datin Mazna Mahbub, Yang Berbahagia Datuk Muhammad Effendi, Puan Suraya Hassan dan Pengurusan Kanan Kumpulan MBank untuk mengiringi Yang Berbahagia Tan Sri Azman Hashim bagi majlis penyampaian ini.